Okey, petang ni kita jumpa adik. Adik nama apa adik? Ashraf. Ashraf. Abang? Aidil. Aidil. Ashraf umur apa? Umur 8. 8 tahun. Ha. Aidil? 10. 10 tahun. Tadi sudah makan sampai dah. Pak cik tanya tadi, adik makan ke dah? Adik tak makan lagi kan? Okey. Bagi makan. Sedapnya nasi ayam ni. Nasi ayam sempoi. Taman Cina Jaya. Makan. Okey. Okey, makan. Baik punya ni. 8 tahun, 10 tahun. Apa dia duduk kampung mana? Kampung Timan Lembu belakang. Timan Lembu. Ada orang beradik. Empat beradik. Empat beradik. Apa dia orang kata apa? Ayang kecil umur apa? Dua tahun. Lepas tu? Tujuh tahun. Adik? Nak ni nama apa? Ha? Nama apa? Ashraf. Ashraf. Aidil. Aidil. Ashraf. Ashraf 8 tahun. Ha. Adik yang umur 7 tahun nama apa? Azim. Yang kecil tadi? Adam. Adam berapa tahun? Adam 2. 2 bulan. 2 bulan ke 2 tahun? 2 tahun. Oh, 2 tahun. Ayah kerja apa? Ayah tak kerja apa. Pasal apa? Sebab ayah sakit. Ayah sakit. Sakit apa? Buah pinggang. Kecemanan dah tinggi. Tiga serangkai. Ha. Ayah umur apa dah ni? 42. 42 dah? 42. Apa dia? Mak? Mak kerja apa? Mak tak kerja. Mak tadi kata apa? Tak berani lintas jalan macam apa? Sebab sekali tu kami accident. Accident? Pagi yang kena lamuk. Berapa lama accident tu? Minggu lebih. Mak luka? Tak. Kami lebam, mak lebam. Mak lebam. Semua lebam. Makan-makan, tadi makan. Tak apa. Makan. Bismillah. Okey, sekejap kita sambung. Makan dulu. Sedapnya makan. Sedap, adik? Sedap makan. Pergi sekolah habis naik apa? Naik motor. Naik motor? Siapa hantar? Orang? Siapa orang siapa hantar? Cik Norma. Cik Norma? Dia duduk dekat rumah ha? Dia tolong hantar hari ya? Ha? Apa dia? Tiap-tiap tahun baju sekolah beli tak? Tak beli? Habis tu adik baju sekolah bila? Yang last kali baju sekolah ada bila? Baju sekolah yang duk pakai lah yang tahu bila punya? Tahun satu lah, tahun apa? Tahun dua tak tukar lagi baju sekolah? Tak pergi? Hari ni? Tahun tiga lah, tahun lima? Tak tukar lagi baju sekolah? Tahun empat. Tahun empat? Tak tukar lagi baju sekolah? Hari tahun tak beli baju sekolah, pakai baju lama? Kasut sekolah? Kasut sekolah pun sama? Kasut sekolah daripada darjah dua? Darjah 1. Tu sekolah ada darjah 1. Ya, darjah 2. Tak tukar ni kat sekolah. Baju sekolah apa sama? Beg sekolah? Beg sekolah pun sama? Sekolah apa? Samanya sekolah darjah 1. Maknanya 2 tahun dah, 3 tahun dah pakai beg sekolah tu ya? Tak tukar lagi. Habis tu? Lah ni ayah tak kerja, mak tak kerja. Pendapatan duit mak ayah nak bayar sewa rumah semua, siapa nak tolong? Kawan-kawan ayah ha? Kawan ayah duduk tolong setiap bulan lah, bagi ayah lah. Tolong. Kadang-kadang lah. Kadang-kadang kawan ayah main rumah ke ataupun ayah pergi cari mereka ke macam mana? Mereka main rumah. Mereka tolong lah. Memang mereka tahu lah. Ayah susah, apa susah macam mana kan? Oh, okay. So, sekolah macam mana? Ngaji macam mana? Ya. Dapat apa? Nombor apa sampai sekolah? Nombor 3. Nombor 3? Nombor 2. Oh, seronoknya. Nak mengaji sekolah mana? Sekolah kebangsaan? Sungai Pasir Kecil. Sekolah kebangsaan Sungai Pasir Kecil dekat dengan belakang maktab kan? Belakang maktab. Tak apalah. So adik tak apalah. Belajar ajar rajin lah. Belajar ajar rajin. Nanti tolong mak ayah. Nanti apa dia orang kata apa?
harapan nak bagi tengok apa dia nak bagi adik berjaya ni, insyaAllah. Makan kenyang-kenyang lah. Nanti apa-apa nanti. Nombor telefon dah, nombor telefon. Ha. 06 Nombor telefon tu, nombor telefon siapa? Nombor telefon ayah. Ayah nama apa? Afnizam. Ni nanti kalau pakcik hantar apa dia video ni dekat dalam Facebook, minta tolong dengan pakcik ni, ayah lah kat angkat telefon ni. Kalau ada kawan pakcik nak tolong apa ke, nanti bagi apa pakcik. Ha? Larat no? Angkat telefon larat no? Ha, tak apa, nanti kalau kata pakcik tolong dengan kawan pakcik, minta tolong ni apa. Kalau kata ada kawan pakcik nak bagi sumbangan apa-apa ke, nak kan, macam baju sekolah ke, buku ke, beg sekolah, kasut sekolah ke, duit belanja ke, boleh no? Boleh lah pakcik, bubur kat Facebook ni lah. Okey lah. Ha, bermakan kenyang lah. Ha, cari balik ke salam kat ayah dengan mak. Tahu? Baik. Kata ada apa-apa ucapan? Tidak. Nama sekali, nama apa tadi? Ashraf. Ashraf? Saidin. Saidin. Okey. Bagi salam.